Banjir lagi. Aduh, tengah syuk tengok TV sekali buka penuh. Ya Allah. Semasa dekat Koi Prima air naik. Bawah Super 7 ni pun tak tahulah air masuk ke tak Super 7. Semua orang dah start parking kat sini dah. Ni air pada Sungai Kelang. Orang dah start parking kereta bawah. Habis keadaan sekarang di sebelah ataupun di belakang restoran Imran Rezeki. Yang mana dah hampir sampai nak ke divider tu, boleh nampak airnya pergi mana. Makan air lupa, air dadu tadi. Oh. Itu air dadu dalam. Dalam, dalam dalam. Ikan ni mana? Lintah dia kan? Lintah banyak. Oh, lintah banyak. Eh, ha, lintah banyak ah. Aku ni ada lagi. Apa? Apa kau ni? Polis sui. Ha? Polis sui. Polis sui, air sudah tinggi bang. Tak boleh masuk. Ha, tak boleh masuk. Tu polis sudah tutup jalan bang. Okey. Minum. Ada dalam kereta tu. Kalau keluar. Boleh kita datang. Sudah, sudah. Jangan pergi sana saya. I won't inside. I won't inside. Go take over. Ha. I won't inside. Never mind. Walk and walk my walk inside. Take our budget and faster come out. Be careful. Tak boleh masuk bang? Tak boleh. Penuh eh. Mau masuk rosak kereta tak pasal. Okay. Okay. You know what I mean? Eh? Dekat Koi Prima dengan Koi Sok air dah surut dah. Dekat area tu semua tak nampak lah. So kat sini air dah surut dah. Dah tak ada air. So dekat bawah Koi Sud ni ada air sikit lagi. Ha, kat Koi Prima dah tak ada air dah. Alhamdulillah. Minta-minta ada elektrik cepat sikit. Panas ni.